Memang tak eduk lah kalau macam tu. Tak haruslah buat macam tu. Mereka nanti orang tengok kotor. Kita kedudukan kita pun kotor. Kesihatan kita tak terjamin. Walaupun warga asing ke warga mana. Itu yang paling kotor sekali lah. Tak ada sampai macam tu sekali lah. Haa, kita kena buat sesuatu lah. Haa, kan? Memang saya tak terkejut. Mana-mana tempat akan berlaku benda ni ada juga orang yang macam tu kan dah sampai ke 20 21 kan itu memang biasa dekat sini sebenarnya memang orang selalu baling daripada atas ke bawah macam tu ya itu yang tular baru-baru ini di dalam negara kita Malaysia hakikatnya itu yang terjadi sebenarnya selamat malam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bersama saya Eji dan juga Haiza hari ini kita bersama dalam breakfast at 9 pm betul ya di NTV7 terima kasih kepada anda yang dah mengikuti kita bersiaran daripada mm -hmm. hari pertama lagi ya. dan terima kasih juga terus dengarkan kami di Kulafam series setiap hingga Jumaat bermula 6 pagi hingga 10 pagi dan kita bawakan uh, apa yang kita bincangkan di radio eh, AG yeah, uh, ke kaca TV uh, yeah. untuk anda yang baru saja menonton mesti terfikir uh, bila dah nampak sampah macam tadi tu oh. mesti isu itulah sebenarnya nak diangkat untuk hari yeah. ini. ya yeah. sebenarnya sebelum isu sampah yang merata dekat kawasan perumahan tersebut ada juga isu buang sampah daripada dalam kenderaan yeah. pun kita dah bawa juga rupa-rupanya kita ingatkan dah berakhir hakikatnya ia berlaku dan rupa rupanya itu bukan perkara baru. Itu adalah perkara lama sebab kalau kita tengok apa yang terjadi dekat kawasan kediaman tersebut sampah-sampah hmm. itu bukan sampah-sampah yang nampak macam baru dibaling ataupun sampah-sampah yang baru diletak. Tapi hakikatnya itu adalah sampah-sampah yang memang orang cakap itu dah macam dah berkuah, Nazar. Itulah daripada tuan rumah sendiri hmm. tu kan. Jadi yeah. kalau kita lihat sikap tu macam mana kita nak elakkan daripada berlaku dan sebagainya. Tapi uh, kami nak berikan kepada anda audio ataupun rakaman yang uh, kita interview kepada yeah. uh, mereka yang dengarkan kami di Cool FM. Sebenarnya barang -barang. kami dah lakukan mm -hmm. ini sebagai Cool Talk. Cool Talk tu kita punya topik so, mm -hmm. jom kita dengarkan semula perbualan kami dalam Cool Talk di uh, Cool FM. Cool FM. Jadi ini menyebabkan permasalahan yang berlaku ataupun mungkin penduduk uh, apa Satu penduduk di kawasan flat tersebut juga tak kuat tak maksudnya ekip. tak ada ha -ha. Uh, tak ambil tahu langsung mengenai hmm. apa yang berlaku. Sebenarnya hmm. saya rasa bagus juga dia Mas kalau tak tak sedar. Hmm. Tak sedar sampai bila benda ni nak kena ada takkan kita nak hidup bergelumang dengan kotor dengan hmm. bau yang tak selesa. Contohlah tak sihat untuk pembelajaran anak-anak oleh kerana sekarang ini PKP semua orang kat rumah. Sebab bila ada orang yang menjaga yang memantau ha -ha. Tegas lah sikit ah, tegas, kan. Tegas, at least. Kalau tak tegas pun ada suara tahu tak? Ya, muah kan? Betul, betul. Ya. Bila ada suara, ada perbincangan, uh, insyaAllah ada penyelesaian. Takkan terjadi sampah yang menutupi jalan uh, sekitar kaki lima dan hmm. ke kawasan-kawasan tu. Ya, saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Haizah. Sebab sekarang ni tengah PKP. So, bila hmm. dalam keadaan PKP sekarang ni, anak-anak kita sedang belajar PKPB. Duk bayangkan, eh, dalam keadaan adik-adik kita, anak-anak kita belajar dalam uh, situasi PKPB, Uh, kekotoran itu ada di kawasan perumahan. Uh -huh. So siapa yang perlu dipersalahkan? Betul. Siapa yang patut dipertanggungjawabkan? Uh apa Pe, apa pengajaran dan juga pembelajaran di rumah mm -hmm. kan. Uh, jadi kalau uh, kalau apa kita kita nakkan uh, ke persekitaran ziat yeah. dengan baunya dengan kekotorannya itu boleh menyebabkan penyakit juga. So adakah ini berlaku di satu tempat itu saja ataupun banyak lagi tempat-tempat yang berlaku di dalam negara kita Malaysia ni? Saya rasa banyak. Kita banyak tak boleh eh? nak kata satu tempat je. Okay. Sebab saya pun ada pengalaman juga duduk di kawasan rumah flat ada Mak uh, kotor macam uh, tu juga ke? Uh, tapi taklah teruk macam tu. Yelah. Tapi ialah itu membuatkan kita pun macam Tertanya-tanya kenapa aku menjaga ni, kenapa orang lain tak jaga ya, buat kan? Buat kita rasa macam, ah penat aku jaga. Lelaki hmm. kita pun sama juga dengan dia orang. Okey, kita ada dua tetamu yang uh, hebat untuk membincangkan isu kita pada hari ini. Hmm. Yang pertama ialah uh, si dia yang menghantarkan bukti itu sendiri. Uh, uh. Yang rider tu kan? Yang rider tu. Okay. Kalau dia tak hantar, maknanya kita tak tahu. So, terima hmm. kasih diucapkan kepada Muhammad Hibatullah Daniel ataupun hmm. lebih senang dengan panggilan Daniel. Ya. Dan juga kita bersama dengan pakar psikologi kaunseling iaitu Profesor Datuk Dr. Muhammad Fazil Cik Din bersama dengan kita hari ini. Uh, kita bersama dengan Prof dululah. Selamat, selamat malam Prof. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih. Ah uh, terima kasih banyak-banyak Prof dan uh -huh. juga Daniel. Sehat dua-dua hari ini? Alhamdulillah, Alhamdulillah. sihat. Alhamdulillah. Saya nak tanya Daniel kejap Prof. Nak nak, nak tegur Daniel kejap. Daniel <laughs> memakai uh, apa face mask tu. Daniel ada dekat kawasan uh, oh. apa uh, pedal apa pe, tempat yang Daniel ambil gambar tadi juga? Sekarang ni? Ah oh. Oh, tak, Sekarang saya ada dekat kedai-kedai. Oh, dekat kedai-kedai. Oh, dekat tempat terbuka. Tengah rest sekejap ha. lah kan. Okey. Baik. Aha. Uh -huh. So, kita nak tanya pada uh, Prof lah ya. Untuk ya. Uh, apa isu yang kita nampak tadi Prof. Prof pun mungkin tengok VT yang dipamerkan dengan sampah begitu Prof. Nak minta pandangan Prof sendiri sebenarnya. Kesalahan tu sebenarnya kita nak letak pada siapa? Pada diri sendiri ke? Pada uh, apa PBT ke? Pada ataupun orang kata... Uh, Uh, orang yang menyenggat hmm. apa syarikat yang menyenggat menyenggarakan kawasan perumahan itu sendiri. Yelah, kita kalau nak main apa, apa kata blaming game ni, nak menyalahkan orang kita punya jari banyak ke depan kan. Kita yeah. punya jari banyak tunjuk itu salah itu salah itu salah. Yeah. Jiran kita salah, komuniti salah, pengurusan salah kan tapi apa pun adalah hal kebersihan ni okey sebenarnya kebersihan tu adalah tanggungjawab individu uh, dia tugas yang paling asas fungsi manusia daripada awal dididik untuk menjaga kebersihan dan juga uh, keselamatan diri okey yeah. keselamatan diri paling paling atas Salah satu daripada elemen di dalam keselamatan diri adalah kebersihan diri. Aa, kebersihan diri bukan setakat lingkungan diri saja. Dia merangkumi lingkungan kita. Aa, dia apa ni, ni, melingkungi tempat-tempat yang kita duduk, kita pergi, kita mana-mana sajalah. Kemudian tempat itu aa, ada macam-macam tempat. Ada yang kita pergi sekali-sekala tetapi ini tempat yang memang kita hidup satu kehidupan hmm. jadi dalam konteks ini kalau kita lihat bahawa ianya adalah merupakan uh, sesuatu apa itu yang sangat kotor begini uh, bermana ni sesuatu something wrong lah ha uh, yeah. yeah. something wrong lah dekat situ <laughs> betul betul prof ha, itu dia nampak tu aiza ya Aizah, aiza yeah. Aizah. aiza <laughs> lah. macam mana Tapi, boleh okay. hidup dalam macam tu kan daniel apa ya oh, allah dahsyat dahsyat hmm. sekali Daniel ah. berada di lokasi. Ya ya. Ya. Okay. kadang Selain terfikir juga IADG Hazalah. Ah ialah kita kata pengurusan kan, pengurusan tak nampak ke. Tetapi ah uh, pada saya ni apa dia ni ni ini adalah uh, boleh kita katakan sebagai tindakan secara berjemaah juga kat ni. ramai-ramai ni buat kerja ni. Uh -huh. Kalau seorang saja dia tak jadi macam tu. Betul. Dia bertokok tambah. Ada orang lain sama bertokok tambah. Uh -huh. uh. tapi uh, Daniel apa yang membuatkan anda nak berkongsi gambar tu? Saya saya pasti uh, Daniel terkejut, terkejut dan terkujat melihat kekotoran yang berlaku dekat situ. Terkelang, Tapi yang membuatkan Daniel terpanggil nak kongsi gambar-gambar tersebut. Sebenarnya, uh, uh, flat tu dah lama dah macam tu. Dah lama macam tu? Dan, dan tu, pun, oh. Tu, oh. tu pun bukan. Tu pun bukan kali pertama saya hantar tu. Sudah kali ketiga. Tapi customer-customer yang betul ni hmm. Saya memang ada faham dan kita suruh pun Tapi customer yang kali ketiga tu dia tak suruh pun ha, Dia buat macam tu. Itu yang saya ada rakam tu bawah flat tu Tak tanggal Yang tu lift kosok uh -huh. ha, Dia kosok dan kita ada tanggal Nanti dia rumah ada tingkat dua je macam Okey hmm. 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 tapi uh, kerap tak Daniel menghantar makanan uh, dekat sana? Ada tak mungkin masa nak hantar tu tanya juga kat jiran ke kotor sangat ke? Berani tak awak tanya? Bagaimana? berani tak awak bertanya kepada apa penduduk yang hmm. ada dekat situ atau hantar makanan kata awak kenapa macam ini eh. haa Saya tak, tak ada adahlah nak tanya apa-apa ke nak nampak orang dekat situ pun tak apa nak nampak oh. oh tapi memang ramailah penduduk dekat situ Daniel Ah oh, ramai ramai Dari situ nampak kenderaan motor ekor tu ramai Ramai ya, ramai, hmm. ya. Prof, uh, terpanggil saya untuk mengajukan uh, satu persoalan. Adakah dek kerana mentaliti masyarakat uh, yang sedemikian? Maksud saya, ialah bukan kita nak membezakan uh, B40 ke M40 ke segala-galanya tidaklah. Tapi hakikatnya mentaliti itu, Prof. Apabila hadir di kawasan yang sedemikian, adakah itu mentaliti mereka, Prof? E. Saya saya rasa yang yang pertama sekali bukan masalah isu mentaliti. Uh -huh. uh, masalah ini adalah masalah uh, tingkah laku. Okey. Uh, mungkin status mental dia agak okey pada peringkat awal. Okey. Uh -huh. uh, tetapi apabila uh, suasana yang uh, sampah menyampah ni wujud, uh -huh. uh, kita boleh gunakan uh, teori dulu kita gunakan teori broken window tau. Okay. Broken window ni apabila kita tengok cermin. Pecah, aa, kecenderungan untuk memecahkan Tingkap-tingkap yang lain memang ada Jadi apabila seorang tu baling ej baling batu pecah Kemudian datang pula Haiza baling batu pecah Datang pula saya seronok tengok Saya baling lagi batu Jangkit -jangkit, Jadi bro. banyak lubang-lubang pecah tu Datang pula Tony Zami pun datang juga Baling lagi satu lagi pecah Allah. Aa, Jadi aa, kita seronok melihat kepecahan tersebut Sama juga dengan di sini aa, Seorang itu baling sampah Kemudian tak ada orang yang nak mengurus. Kemudian yang kedua baling sampah, yang ketiga baling sampah. Maka tingkah laku tingkah laku ulangan tersebut dilazimkan akhirnya dia wujud satu tabiat antisosial dia tak tidak ada keperhatian dia tidak ada penjaga kesihatan dia dah tak ada benda-benda macam tu dia dah turun di dalam dunia tak sedar dia jadi kebersihan tak ada dalam agenda hidup dia bersih uh, walaupun bau busuk dan sebagainya dia akan deny, dia akan tolak dia akan tolak ya yeah. uh -huh. uh, kemudian adik okay. ya yeah. okey prof uh -huh. kita nak simpan prof kejap apa pun nak ucapkan terima kasih kepada Daniel yeah. dalam melakukan tugas uh, saya rasa ini salah satu uh, kesedaran yang Daniel berikan uh, satu uh, pemerhatian uh, yeah. masyarakat juga hmm. yang Daniel kongsikan terima kasih banyak Daniel jaga diri Semoga segalanya dipermudahkan dan ya. kita mengharapkanlah uh, mungkin ada lagi uh, apa suara-suara yang boleh memberikan info kepada kami. Hmm. Ada tempat-tempat yang sedemikian berlaku tapi saya tak pernah tengok kawasan Sekutok itu sebenarnya. Itulah ini first time sebenarnya. Aha. Tapi tak apa kita akan sambung sekejap je lagi uh, bersama dengan Prof uh, dan untuk anda terus kekal menonton Breakfast at 9 PM. terima kasih kepada anda yang bersiaran bersama kami secara live. Kami berikan kepada anda breakfast at 9pm sekarang uh -huh. ini. Kita punya topik seronok ni, Tapi macam terkejar-kejar. Kita ada setengah jam je. Nanti kita sambung lagi. InsyaAllah. Okay. Ini nak sambung sikit uh -huh. lah eh, dengan topik kita hari ini. Kediaman ataupun lubuk sampah. Yang mana dah tengok video yang viral. Yang kita dah tunjuk kat Kaca TV. Anda dengar juga kultok kita di Kul FM. Dan uh -huh. uh, kita masih lagi bersama dengan Profesor Datuk Dr. Muhammad Fazil Cik Din. Pakar Psikologi Kaunseling Fakulti Pengajian Pengurusan Pertahanan UPNR mak. Ya, prof, ha. saya rasa bila isu ini berlaku contohlah paling jelas apabila kita lihat gambar tersebut, saya rasa tak akan ada penyelesaian prof untuk penduduk itu sendiri. Sebab masing-masing akan cakap alah aku jaga yang sebelah ni buang juga ha. aku jaga. Ha. Pasal lah yang aku pula jiran cakap ah tak lah aku jaga ha. aku kau sampah kau punya. So macam mana ha. prof? Susah ni. Saya tengok macam tak ada penyelesaian. Ha. <laughs> betul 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 EJ. Eh, ha saya setuju saya setuju sebagai ahli psikologi itu itu jawapan yang pertama Okay, ha tetapi inilah nak mengurus manusia macam ni tempat macam ni memang kita kena berusaha lebih penat lebih. Okay, sebab apa sebab uh, sikap uh, dan juga pattern dalam minda dia tu uh, contohnya macam okelah okay Uh, hmm. nilai nilai dalam diri dia tu satu nilai yang keliru lah dia keliru uh, kemudian uh, peta minda pattern yang ada dalam diri dia tu dah tak betul lah hmm. uh, contohnya dia kata kotor tu okey it's okay to be kotor oh. uh, okey untuk dia nak buang sampah okey untuk sampah ada mengata-kata kemudian kalau aku buang pun aku urus pun orang lain akan uh, memburukkan balik keadaan kan hmm. uh? Uh, jadi Bap dia akhirnya je. dia tekan sisi Ya yeah, Aiza. Ya. Nah, dia tak akan jadi ke mana, mana lah keadaannya kan. tetapi walaupun macam mana pun kita terpaksa juga kena berani dan kena melakukan sesuatu. Okey. Hmm. dia ada dua lah daripada dalaman iaitu individu sendiri dan juga tindakan daripada luar. Daripada luar itulah dia. Pihak contohnya macam Daniel. Daniel adalah orang luar yang tak ada kaitan langsung dengan flat tersebut. Ya. Yeah. Kemudian ni AG dengan Aiza. Cool FM dan sebagainya Tak ada kaitan pun dengan flat tersebut Ya yeah. kan? Tetapi kenapa you all ni orang luar Uh, datang untuk nak wujudkan isu ni mewujudkan kesedaran dan menyelesaikan masalah itu. Uh, jadi kedua-dua tu daripada dalaman individu tu sendiri uh, kena fikirlah dia orang kena ubah dia daripada sifat antisosial, uh -huh. uh, tidak prihatin, tiada penjagaan kesihatan, uh, kemudian mempertahankan uh, nilai diri yang keliru, celaru dan sebagainya. Uh, cukuplah. Sudahlah, sudahlah. Enggak, Baik. Ya? Hmm. Ha. Prof, kita akan sambung sebab kita nak dengarkan ini antara pandangan daripada mereka-mereka yang berada di kawasan PPR juga, penduduk-penduduk ni. Pandangan mereka tentang isu sampah. Jangan kerana PPR sebangunan habis rosak PPR sebelanga. Oh, okey. Ya, ya, ya. Saksikan. Memang pernah duduk kat kedai bawah tu. Kejap penyapu tu tu. Sekejap batang mok tu Eh macam-macam lah dia jatuh. Ha, kalau tak pakai perisai kepala tak tahulah kena pakai perisai. Tak adil lah saya rasa. Tak betul lah macam tu kan. Sebab um, tak semua macam tu. Memang ada kota ni memang kita tak nafikan ada di mana-mana. Tapi kalau kata semuanya tak betul lah tu kan. Kadang-kadang berpual pada atas ke bawah. Ha, tak. Saya pun rasa tak syok sure juga. Kadang, Kadang di sini pun ada juga. kita tak mengalur-alur ke perkataan yang keluar macam itu. Kita rasa tekilan. PPR ni tak semuanya yang begitu. Semua yang ada yang elok, ada yang tak elok. Tapi kita jangan pandang yang buruk. Kita mesti pandang yang baik. Ya, kami sebenarnya hmm. turut bersimpati dengan nasib mereka yang berada di kawasan tersebut kerana memang betul mak cik cakap kena pakai perisai, penyapu pun terbang. Penyapu. Kalau dulu pernah kerusi? kerusi sampai menyebabkan maut dan juga ya, sebagainya. Betul. Prof, sedikit kata-kata sebagai penutuplah lah uh, pertemuan kita pada hari ini antara nasihat. Kita memang bagi sikit-sikit je Prof, biar dia orang nak-nak lagi minggu geram, depan. Dia ha, geram, biar dia ha. geram. Silakan Prof. <laughs> itulah dia. Okey, kita ni hidup berjiran. Eh. Yang pertama sekali peringkat individu itulah. Uh, tak semua, tak semua pengotor. Banyak. Saya boleh katakan majoriti daripada flat uh, yang ada pada hari ini, PPRT dan sebagainya kan, eh? masih lagi ada nilai-nilai murni, nilai-nilai kebersihan. bermakna uh, individu uh, nak bergerak? Uh, mesti bergerak tetapi uh, kita boleh nampak uh, bahawa individu nak bergerak dia mesti ada sokongan. Sokongan di sinilah persatuan penduduk memainkan peranan yang sangat penting. Saya rasa persatuan kalau nasihat pada malam ini saya nak nasihatkan persatuan penduduk uh, mesti menggerakkan inisiatif uh, yang lebih uh, berani dan lebih tegas lagi. Kerana kebersihan adalah sesuatu yang sangat dituntut oleh agama. Jadi uh, dan kebersihan juga sangat penting. Sampai sekarang ni pula kita covid kan. Kita ada banyak ancaman-ancaman virus dan juga bakteria Janganlah ianya lebih uh, menyusahkan lagi uh, semua pihak ya. mm -hmm. Bye, Baik Prof mm, Terima kasih sekali lagi terima Kita kasih ucapkan kepada Prof Ya. Mm -hmm. Prof Dato' Dr. Mohd Fazil Cik Din Pakar Psikologi Kaunseling juga Fakulti Pengajian Pengurusan Pertahanan UPNM Terima kasih Prof atas uh, apa, perkongsian ya. Sebab kalau kita lihat uh, macam Prof kata tadi penyakit mm -hmm. Itu yang paling kita takut juga mm -hmm. Covid yang kita oh. tak settle lagi ya. Edis Betul, betul. Ah. Prof, nanti ada masa kita jemput pergi cool pula, Prof. Okey, okey, insyaAllah. Boleh. Nanti. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Terima kasih banyak. Ya, itulah dia antara hmm. perkongsian kita. Uh, saya percaya insyaAllah dapat memberikan kesedaran dan juga manfaat ya. dan khususnya kepada tempat-tempat yang kita sedia maklum memang kekotoran itu berlaku di kawasan-kawasan tersebut. Masing-masing hmm. uh, perlu cakna tentang kebersihan. Masing-masing perlu memulaukan orang yang membuat Uh, membuat kekotoran tersebut Dan saya ya. rasa InsyaAllah Sikit-sikit lama-lama jadi bukit Usaha anda akan mencapai kejayaan InsyaAllah Sikit-sikit lama-lama jadi bukit tu Jangan sampah aa, Sampah Jangan tu pun sampah. juga Sebab sampah yang kita tengok gambar tu Kalau kita ambil gambar cantik sebab dia warna-warni. <laughs> Tapi bukan itu yang kita mahukan. Itu yeah. adalah kekotoran. Kekotoran itu kita nak tolak jauh-jauh. Ini -jauh warna-warni ni kita tak nak. Ha, ah, kita nak hidup dalam kebersihan, hidup udara yang nyaman dalam keadaan pandemik COVID-19 ni apatah yeah. lagi jangan tambah lagi dengan satu lagi masalah sampah. Yes. Okey, kita akan sambung lagi lepas ini bercerita tentang kediaman atau lubuk sampah di Breakfast at 9 PM MTV7. At first at 9pm di NTV7 bersama Eji dan juga Haiza untuk mm -hmm. anda yang saksikan kami. Kami berbincang tentang kediaman atau lubuk sampah ini. Kadang-kadang uh, kalau kita cakap je Eji, bercakap, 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 bercakap tapi tak ada tindakan, mm. tu payah juga sebenarnya kan? Ya, yang saya pasti ia bermula dengan didikan lah. didikan daripada rumah itu mm -hmm. sendiri. Kalau setiap isi rumah mendidik anak-anak kita mendidik diri kita dan menunjukkan contoh yang baik kepada keluarga kita terlebih dahulu dan saya percaya insyaAllah perkara ini dapat dibendung. Mm -hmm. Okey, saya memang Uh, orang cakap tu kita bukan nak membuka aib mana-mana tempat tapi hakikatnya bila kita melihat gambar ataupun video yang dikirimkan oleh uh, Daniel tadi uh -huh. uh, itu memang mengundang kejutan ya. kepada sesiapa saja yang melihat uh, keadaan tersebut sebab ingat kan eh ini tempat pembuangan sampah ke ataupun ah. ada orang tinggal dekat situ kan? Itulah bahasa macam mana boleh hidup dengan keadaan macam ah. tu. Dan sebenarnya waktu kita ke udara pun kita bawakan topik ini sebenarnya banyak pemanggil yang menghantarkan WhatsApp mm. mengatakan yang duduk di situ bukan orang tempatan. Alright. Ada juga kebanyakannya warga asing. Jadi mm. kita tak tahu takkanlah dia orang terbiasa sangat buat macam tu. Yeah. Jadi sekarang ini untuk semangat kejiranan saya rasa untuk Uh, apa gotong royong yang kita mm -hmm. kata tu kan ialah waktu pandemik ni of course dah tak boleh berkumpul-kumpul kan mm -hmm. tapi start daripada rumah tu dah memang paling baik sekali ya mm -hmm. saya rasa kena ada wakil lah wakil mm -hmm. ni akan memantau kawasan tersebut uh, at least dalam keadaan uh, membuang sampah dan juga sebagainya uh, ada orang yang betul-betul tegas mm -hmm. uh, so mungkin dekat kawasan tu boleh mengenakan tindakan contohnya kepada mereka Dendera? yang buang sampah ha. walaupun kita tak nampak uh, itu salah satu cabaran juga mm -hmm. kita tak nampak tahu-tahu terbang uh, macam <laughs> yang yang uh, acik cakap tadi. Kan. Penyapu eh, puaya tu bang dan juga sebagainya. Come on lah. Ini Malaysia 2021. Kita tak nak jadikan negara kita Malaysia Ini adalah salah satu tempat yang yang boleh dianggap sebagai kotor mm -hmm. sebab itu merupakan lambang jugalah wajah Betul. kita. Betul. Uh, kalau kita kotor dekat dekat rumah macam mana dekat luar? kan hmm. macam mana kita nak menjaga kebersihan macam mana kita nak menangani pandemik Covid-19 ni bagaimana hmm. pula disiplin yang ada dalam diri kita itulah orang kata bila dah lama dengan tu macam imun bau dia yeah. pun semua kan mm -hmm. macam yang kita kata tadi perkongsian untuk apa anda semua juga kalau kat kawasan rumah tu dekat tempat sampah tu mm -hmm. uh, ah orang nak buang sampah kalau sampah kecil-kecil plastik tu dia ada yeah. tong yeah. Dia kan? kan tapi yang buang almari yang buang perabot-perabot ni mm -hmm. uh, apa yang saya tengok uh, daripada pihak yelah orang yang dah di apa kontraktor Mm -hmm. datang collect kejap lagi dah, sebab dia dah dibagi tahu. okey untuk barang-barang yang besar sekian-sekian dah dibagi tahu akan dikolek tapi buang juga lagi untuk yeah. esok dia yeah, tak betul. dia tak ada orang kata apa disiplin diri itu pun tak diterapkan saya juga saya pernah tengok satu drama Melayu tau mm. uh, cerita tentang kes lah. buang sampah daripada atas dan juga sebagainya mm. dan akhirnya uh, dipendekkan cerita rupa-rupanya dia buang sampah terkena kepada anak sendiri sehingga menyebabkan maut itu dalam cerita tersebut mm. so mm. saya mengharapkan pengajaran cerita itu eh? memberikan satu pengajaran dan dan terima kasihlah kepada sutradara pengarah yang menghasilkan mm. filem uh, untuk melahirkan rasa kesedaran tak kiralah di mana kita berada apa juga status kita yang paling penting diri kita sendiri kebersihan itu adalah diri kita utamakan kebersihan insyaallah ya Allah. paling simple elakkan buang sampah daripada kereta mm -hmm. ha, itu memulakan daripada kecil itu. tu ha, mm. sampailah ke rumah sampailah ke perumahan ataupun tempat anda tinggal di mana saja okey dan esok kita mm -hmm. nak bagi kepada anda jangan lupa untuk dengarkan AJ Haizan dan juga Muaz kami nak bawakan kotak kita um, berkenaan dengan salah dan aibkan pasangan di laman sosial seolah menjadi trend apa pandangan anda Aa. Aibkan pasangan di laman sosial Ya macam-macam ada Berani aibkan pasangan di laman Aa, sosial Tak kisahlah yang suami aibkan isteri Isteri aibkan suami Kadang-kadang eh. dia bukan aibkan Dia, dia tak sengaja macam saja nak mempamerkan Aa. Tapi itu boleh kan Dia jadikan boleh. netizen sebagai backup lah ha. Tapi kita kena sedia maklum juga Rumah tangga adalah rahsia kita Tanggungjawab ha. kita Kalau kita mewar-warkan apa baik buruk Dalam ha. rumah tangga kita Itu pun dah menjadikan Ia satu fitnah. titik fitnah dan juga dosa Renung-renungkan. Esok kita akan bincang di Kul FM. Jadi sekian uh, pertemuan kita pada hari ini. Setengah jam memang tak cukup. InsyaAllah kita akan tambah. Saya akan cakap dengan uh, pihak yang berwajib. <laughs> bergegas ni cakap setengah jam. Apapun terima kasih diucapkan kepada anda semua yang menonton kami. Breakfast at uh, 9pm di MTV7. Ya, jumpa lagi. Assalamualaikum. Melagi kita orang ni. <laughs>